Okay, itu dia. Dia main erhu, right? Okay, itu dia. I hope adalah di kalangan pelajar kita yang kerti main this alat music. Okay? Ada tak yang kerti main agaknya? Okay, nanti you all jumpa I. Kita boleh juga minta Mr. Dennis and you untuk ajar you all. Okay? Okay, itu dia. Seterusnya, Mr. Wong. Okay, thank you. Seterusnya, Mr. Wong Ko-Pi and Chong Yi-Yi. Yi-Yi, sorry. Okay. Kita baca macam gitulah bentuk bunyinya. Okey, seterusnya Miss Yu Shuli. Okey, sorry. Itu dia. Siapa nak baca minta kita Miss Yu Shuli. Nanti dia boleh ajar main Yu Yu Chi. Okey, itu dia. Seterusnya Mr. So Song Yu. Itu dia. Kalau kita tengok cerita-cerita Cina yang kena cerita pasal Maharaja tu, putri-putri selalu banyak berdiri, kan? Okay, thank you. Seterusnya, Mr. Hui. Itu dia. Itu lagu Snow White, kan? Lagu apa tu yang dia buat tadi? Okay, Moon is in my heart, right? Okay, thank you. Itu, berikan tepukan untuk Moon is you. Alright, so here di sini ada the Council of Churches. Where are you? Okay, guys. Mr. Alex Johnson, electric guitar. Okay, thank you. Seterusnya, Mr. Alvin. Oh, tak kenal lah. I think you akan know on dia punya tu. Yes, itu dia. Seterusnya, Mr. Victor Reddy. Dah baca lagu Elvis dah. Okay, thank you. And Mr. Jensen. Okay, what are you saying? What is that? Kahun. Kahun. Okay, can you play? Itu dia. Okay, di mana tu dia barang eh? Nama macam tempat tu, tapi dia punya drum. Okay, thank you. Seterusnya. Group yang akan beri tepukan kepada The Council of Churches. Okay. And seterusnya, group dari Malaysia Hindu Sanggup. Okay. Kita perkenalkan Mr. Bishop. Our student bagus ke tak bagus main? Okay? Okay guys, seterusnya kita pergi kepada Miss Vino. Okay, all Mr. Sohi. Okay, thank you. African drum. Okay, and Sister Lika and Mr. Julius Tan. Thank you.
okay, you come here. Okay, I think you all kena ni lah. Our student kita kena sebab yelah, anak-anak di sini rasanya kalau orang-orang ni dah tak ada orang nak teruskan. Okay, yes, that's I rasa kita patut tahu. Dan I think kita as a student-student UM perlu belajar all the anak music yang ada pentas. Boleh? Okay. Itu tadi grup daripada Malaysia Hindustan. And yang terakhir sekali ialah Malaysia Garwaras Council. Itu dia. Kita terlupa Miss Fernley Electric Piano. Ah, tu dia. Wah, ini boleh tadi bila. Ada budak-budak tadi tak ada kat sini? Ah, itu dia. Okey, terima kasih Miss Fernley and kita punya conductor. Okey, please. Thank you.
Ya, tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan kepada Orchestra Fancy Group of Intermediate Services, FGIS. Okey, tepukan, nanti keburu. Selain daripada kita berhibur malam ni, saya rasa kita semua kena faham apa maksud di sebalik persembahan pada malam ni. Adakah anda faham? Ya, itu dia. Okey, that's it. Kita tak ada masalah antara agama, antara bangsa, antara kaum, kerana semua anak-anak muzik ini berbeza miliknya. Ada yang milik daripada kaum Cina, ada yang milik daripada kaum India, Melayu. Okey, jadinya kita kena sama-sama hayati bagaimana mereka boleh jadi harmoni di atas pentas. Dan tentunya kita sebagai pelajar-pelajar Universiti Malaya, kita sepatutnya hidup harmoni dalam Universiti Malaya. Okey.